Assalamualaikum dan salam sejahtera semua. Pada hari ini, kita akan membincangkan tentang topik indah seni gah budaya. Cikgu nak kamu semua buka buku teks halaman 86. Hari ini, kita akan belajar tentang burasa. Tapi sebelum cikgu pergi lebih mendalam, kita perlu tahu teknik pembacaan yang betul untuk untuk kita dapat Uh, Mengena pasti, apakah maksud teks tersebut? Okey, jadi yang pertama sekali, cikgu akan terangkan uh, cara untuk kita membaca teks. Kita akan menggunakan teknik bacaan intensif. Apa itu bacaan intensif? Bacaan intensif ini ialah aktiviti membaca secara perlahan dan sangat teliti untuk memahami maksud teks dengan tepat. Dalam bacaan intensif, kamu perlu meneliti setiap perkataan, ayat dan idea penting dalam teks supaya kamu benar-benar faham isi kandungan. Tapi, uh, bukan itu sahaja. Selepas kita telah me membaca secara perlahan keseluruhan teks itu, kita juga menggunakan teknik KWLH. Apa itu teknik KWLH? Teknik GWLH ini ialah satu cara membaca yang membantu kamu faham sesuatu topik dengan lebih jelas. Penggunaan teknik ini kita akan lalui empat langkah iaitu yang pertama apa yang kamu sudah tahu, yang kedua apa yang kamu ingin tahu, yang ketiga apa yang kamu telah belajar selepas membaca teks tersebut dan juga yang terakhir iaitu yang keempat Bagaimana kamu boleh mendapat ma mendapatkan maklumat tambahan? Okey, jangan risau. Sekarang ni cikgu akan aa, terangkan dengan dengan lebih lanjut apa itu teknik KWLH, okey? Teknik bacaan KWLH ini melalui empat fasa iaitu know, want, learn how. Yang masing-masing terdiri daripada K, W, L, H. Okey, yang pertama Fasa K iaitu Know. Fasa ini, kamu perlu mengimbas kembali pengetahuan sedia ada tentang topik sebelum membaca. Contohnya, kamu perlu menulis fakta, pengalaman, contoh dan lain-lain. Contohnya, kita belajar topik tumbuhan. Contohnya, kamu tahu tumbuhan itu perlukan cahaya matahari untuk hidup. Yang kedua, Fasa 1, W. Kamu perlu membuat soalan atau perkara yang ingin diketahui daripada teks kamu. Baca bacakan itu. Uh, biasanya fasa ini kamu punya ayat tu berbentuk soalan. Uh, seperti mengapakah, bagaimanakah, apakah dan lain-lain. Contohnya uh, berkaitan ah uh, tumbuhan tadi tu kita tanya, bagaimanakah tumbuhan menghasilkan makanan? Jadi di fasa L, iaitu L diisi selepas selesai membaca semua teks tetapi kamu mencatat maklumat baharu ataupun jawapan kepada soalan W kamu tadi iaitu tumbuhan contohnya tumbuhan menghasilkan makanan melalui proses fotosintesis dan yang terakhir sekali iaitu fasa how kamu perlu memikirkan cara untuk mendapatkan maklumat tambahan selain daripada bacaan buku teks contohnya kamu menonton video animasi bertanyakan soalan kepada guru dan juga melayari laman web Okey, setelah kamu telah mendapat kesemua maklumat ini cikgu nak kamu tulis aa, semua KWH tadi dalam borang yang cikgu akan beri nanti okey contohnya dekat sini cikgu bagi contoh di fasa K no apa yang saya tahu contohnya saya tahu tumbuhan perlukan cahaya matahari untuk hidup di kotak W iaitu one bagaimanakah tumbuhan menghasilkan makanan dan yang ketiga, fasa learn iaitu apa yang saya telah pelajari. Tumbuhan menghasilkan makanan melalui proses fotosintesis. Dan yang terakhir, bagaimana yang, bagaimana saya ingin tahu. Contohnya, menonton video animasi dan lain-lain. Ha, ini merupakan gambar contoh makanan tradisional murasak yang kita akan belajar pada hari ini. Berdasarkan teks yang kita telah belajar tadi, kamu dapat tak beberapa kepentingan dan juga nilai budaya daripada teks tersebut. Kita bukan hanya belajar tentang makanan, tetapi ada juga elemen-elemen nilai murni yang boleh diterapkan dalam diri kita berkaitan teks tersebut. Contohnya, memelihara warisan budaya kerana berasal ialah makanan tradisi orang Bugis dengan terus membuat berasa kita dapat menjaga warisan turun temurun supaya tidak dilupakan. Yang kedua, mewarisi ilmu tradisional. Ilmu membuat berasa ini diajar oleh orang tua kepada anak-anak. Hal ini membantu generasi muda belajar tentang tradisi keluarga. Yang ketiga juga semangat bekerjasama. Penyediaan berasa ini biasanya dilakukan bersama-sama. Aktiviti ini mengajar kita untuk saling membantu semasa melakukan sesuatu. Dan yang seterusnya, mengeratkan hubungan keluarga. Memasak berasa ini bersama keluarga dapat mengeratkan hubungan. Contohnya dalam teks tersebut, semasa membungkus dan memasak, ahli keluarga boleh berbual-bual dan juga bekerjasama. Dan yang terakhir sekali iaitu yang paling penting, menghargai kepelbagaian budaya. Berasak juga dinikmati oleh masyarakat lain di Malaysia. Hal ini mengajar kita untuk menghargai budaya dan juga makanan dari tradisi kaum lain. Sebab kita hidup dekat Malaysia, kita hidup berbilang kaum. Kita mestilah uh, menghargai, menghormati budaya orang lain. Kita tak semestinya perlu uh, hormati budaya kita saja, tapi kita perlu juga hormat budaya orang lain. Contohnya, macam topik kita belajar ini, makanan tradisional Uh, bangsa lain tapi tetap kita uh, hargai dia dan kita hormati dia faham semua? jelas pada topik kita pada hari ini okey itu sahaja penerangan cikgu pada hari ini kita uh, lanjutkan pembelajaran ini dengan aktiviti yang seterusnya